Assalamualaikum. Hari ni kita nak share resipi membuat mi ayam yang sangat mudah lah. Very minimal dia punya bahan. Okay, first step kita masukkan minyak untuk menumis. Tuangkan bahan blend, bawang putih dan bawang besar tadi. Kacau supaya tak hangus lah kita punya bahan blend tu. Kemudian boleh dah naik bau, kemudian bolehlah masukkan cili blend pula. Okey, selepas kita masukkan cili blend tadi, gaul rata bagi sebati dengan bawang putih dan bawang besar yang kita blend tu. And then tumis sehingga pecah minyak ataupun cili tu masak. Okey, dah boleh masukkan daging yang dipotong nipis-nipis untuk cepatkan dia masak dan tak liat. Garul sebati. Okey, dah agak masak sikit, kita boleh masukkan pula ayam. Terpulang kepada masing-masing lah, nak masukkan seafood pun boleh juga. Guna apa bahan yang ada dekat rumah anda. Okey, kita masukkan daging dulu sebab kita nak empukkan daging tu, baru kita masukkan ayam. Okey, kita masukkan sedikit garam dan juga mushroom seasoning daripada Love Earth. This is not a paid promotion. So far, mushroom seasoning ni dia sangat organik. Rasa dia tak terlalu over macam kita guna yang rasa biasa tu kan. Okay, and then boleh letakkan sedikit gula untuk seimbangkan rasa masin. Terpulang kepada masing-masing. Sebab ada setengah orang dia tak masukkan gula dalam masakan dia kan. Okay, gaul bagi rata dia punya rasa tu. Dan boleh masukkan air. Air ni depends pada korang nak banyak mana kuah dia. Lepas dah masukkan air ni, kita boleh tutuplah sekejap kita punya periuk untuk make sure kan yang ayam dengan daging tu masak dan empuk. Boleh tutup sampai mendidih lah. Okey, bila dah mendidih, kita masukkan sos tomato. Saya buat agak-agak je, tapi lebih kurang dalam satu sudu besar. Lepas tu masukkan sos cili. Lebih kurang dalam 2 sudu besar. Okey, lepas tu kita masukkan kicap. Kicap manis ya. Lebih kurang dalam 4 ke 5 lah, 5 sudu besar, atau depends korang nak kuah tu kalau dia pekat macam mana. Boleh tambah ya, kalau nak tengok tak pekat kan.
korang juga boleh guna kicap pekat. Kicap pekat boleh letak sikit lah. Okay, next step kita boleh dah start masukkan sayur. Kita masukkan sayur yang keras dulu, yang lambat untuk yang lambat empuk. Baru kita masukkan sayur yang lembut, macam sawi tadi, yang sawi. Okay, rasa dulu. If rasa dah okay, korang tak payahlah adjust apa-apa. Kalau tak okay, korang boleh adjust lah gula and garam. Pulang kepada masing-masing. Then, lepas rasa tu dah, kita rasa okay, boleh tuangkan campuran tepung jagung dan juga air untuk pekatkan kuah. Okay, kuah pun dah pekat. Bolehlah kita masukkan mi. Macam saya suka campur mi terus. Or korang boleh asingkan lah mi tu. Then kita masukkan terus sekali sawi pak choy kita. Okay, kita boleh rasa dulu sikit. Last step. Dah okay rasa semua, bolehlah hidang. Tak payah lama pun. Tunggu ni, kita biar je dulu. Kita biarkan sampai mendidih sikit and then boleh tutup api. Kalau tak, nanti mie kembang. So, bolehlah hidang. Sedap tak? Sedap tak? Tak cakap pun? Sedap.